Okay, but before that, I want all of you please be silent and listen carefully. Sebab suara Tom ni tak dengar lah. Okay, Tom, let's start now. Tom, when people say hello, what must you do, Tom? Dengar tak? Okay, sekali lagi. Tom, louder please. Okay, dari sini pula. Okay, dari sini. Okay, hello, Tom. Okay, Tom, when people say hello, what must you do, Tom? Louder, Tom. Hello, give a big clap for Tom. Okay, for your information, Tom not dikenali sebagai Waikokatu. So nak dengar ini bermakna ini membuktikan bahawa parent boleh bercakap. So nak dengar lagi ke? Nah, tapi saya nak tanya satu soalan. Siapa rasa diri dia cantik hari ni? Angkat tangan. Siapa rasa diri dia cantik hari ni? Tak apa, confident je. Angkat tangan. Angkatlah. Semua dah cantik ke? Angkat tangan. Okay, kejap. Not for you, boy. Boy, you are handsome. Boy, you are handsome. Girl only. Okay, adik. Okay. Saya jumpa seorang. Okay, akak depan ni siapa nama? Adawiyah. So, Adawiyah, saya akan panggil. Okay, saya akan panggil kawan saya ni yang warna kelabu ni. Nama dia Gary. Gary, depan awak tu Adawiyah. Okay, Gary, semua dengar Gary nak cakap apa. Gary, bila awak jumpa perempuan cantik macam Adawiyah, what must you do, Gary? Wow, cantik lah. Sekali lagi, Gary. Bagi tepukan dengan Adawiyah, cantik orangnya. So, ini okay, boleh information. Gary dikenali sebagai African Grey Parrot. Untuk burung kakak tua dia boleh meniru lebih daripada 100 suara di sekeliling mereka. Ini bermakna tak mustahil untuk dia meniru suara manusia juga. So saya nak main satu game, nak tengok tak? Okey, tapi sebelum tu suka saya ingatkan saya ada 2 peraturan. Yang pertama, sesiapa nak tangkap gambar, nak buat record video boleh, tapi tolong tutup flash. Ini kerana akan mengganggu konsentrasi burung kakak tua dekat sini. Yang keduanya, from the beginning until end of the show, do not touch any parrot here. Jangan sentuh parrot dekat sini. Sebab parrot kat sini boleh menggigit menggunakan paruh dia. Sebab sebagai bukti saya akan panggil parrot yang berwarna merah. Yang mana warna merah? Okay, the red color one, we call it as a Jordan. So I need everybody say hello, Jordan. Okay, dan Jordan hari ini akan menaikkan bendera Farm India sini. So nak tengok tak? Okay, Jordan, semua orang nak tengok Jordan. Right off the flag. Just now. Okay, hari ini Jordan sendiri akan menaikkan bendera Farm India City. Wow, give a big clap for Jordan. Okay, Jordan menaikkan bendera dan mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan dan puan-puan ke Farm India City. Pandai tak, Jordan? Anda, tapi saya ada satu soalan kat sini. Jordan menaikkan bendera menggunakan apa? Mulut ke paruh? Paruh. Untuk burung kakak tu mempunyai paruh yang sangat tajam. Tajam tak paruh dia? Tajam. Okey, untuk parrot dia boleh makan buah kelapa. Tapi dia sebelum dia makan buah kelapa tu, dia akan pecahkan buah kelapa tu hanya menggunakan paruh dia saja. Tajam tak? Okey, ada satu lagi soalan. Siapa nak satu parrot dekat sini, angkat tangan. Tu tas dia. Angkat tangan. Tinggi lagi. Okey, dengar. Kepada sesiapa nak sentuh parrot dekat sini, anda berkemungkinan akan hilang jari. Bunyi menyeramkan, bukan? Okey, sebenarnya boleh sentuh tapi dengan keizinan bercerai. Tapi okey, give a big clap for Jordan. Yes, here we go. So, kita akan bermain game yang kedua. Saya ada mangkuk. Boleh bagi tahu tak? Saya ada berapa mangkuk dekat atas ni? 3 dekat 3 ball. Okey, nothing inside. Okey, semua sama. It's the same size, same material. Tak ada beza pun dekat sini. Okey, di tangan saya ada sebiji bola. Okey, saya akan letakkan bola ni ke dalam salah satu mangkuk. So, I will shuffle it as fast as I can. Saya akan pusingkan selaju yang boleh. So, I need all of you in front me be focused. Can you focus or not? Boleh, okey. Boleh fokus kan? Okey, sekarang. Dengan mana? Dah semua dah hilang. Okey. Okey, yang mana? Mangkuk pertama, yang kedua, yang ketiga. 3. Tengah-tengah. Okey, betul yang ketiga. So sekali lagi. Mungkin saya tak cukup lagi. Saya akan try selaju yang boleh. Laju yang boleh. Stay fokus. Saya laju. Jangan tengok saya. Fokus. And done. Where is it? Okey. Mungkin tak cukup laju bagi saya. Saya akan panggil seorang volunteer untuk masuk ke dalam
Dan pusing mangkuk ni. Siapa yang terima lintah untuk masuk ke dalam? Ada siapa? Ada. Okey. So, nak masuk, nanti masuk. Okey, boleh masuk ke dalam. Okey, bagi tepukan dekat abang ni. Okey, abang, siapa nama? Nama siapa? Hafiz. Okey, sekolah Hafiz. Hafiz dari mana? College Community Selayang. So, sekarang mangkuk bola ni dekat mangkuk yang pertama. So, abang nak adik Hafiz pusingkan selagi yang boleh start sekarang. So, yang kat depan ni boleh fokus. Jangan sampai tercampak sudah. Jangan sampai tercampak. Yang kat depan ni boleh fokus. Jangan silangkan. Adik Hafiz laju lagi. Okey dah. Dah puas hati dah. Okey, so jangan tunjuk. Okey, adik Hafiz. Adik Hafiz boleh diri sini. Adik Hafiz boleh sini. So, apa nak tanya ke adik Hafiz? Adik Hafiz tahu dekat mana? Tahu tak dekat mana? Okey, dia pun tak tahu. Okey, so mangkuk yang pertama, yang kedua dan yang ketiga. Siapa rasa mangkuk yang pertama angkat tangan? Oh, ada. Okey, yang tengah. Seorang, dua, empat. Okey, so yang last sekali. Okey, yang tak angkat tangan tu macam mana pula? Tak pastilah bang, laju sangat dia habis buat. Okey, sebenarnya saya pun tak tahu. Saya akan panggil kawan saya. Hari ini dia sendiri akan settlekan misteri ni. Saya pun tak tahu. Saya akan panggil kawan saya untuk tolong saya cari bola tu dekat mana. So, saya akan panggil kawan saya warna biru ni. Kita panggil dia sebagai Paku. So, anybody say hello Paku. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan, bahawa Paku dikenali sebagai blue and gold marker. Dan hari ini dia sendiri akan cari kat mana bola tu berada. So, Paku, I want you to find the ball. Come on, Paku. On your own. Hari ni Paku sendiri akan cari kat mana bola tu berada. Okey, Paku. Itu Paku. Jangan tengok saya takkan bagi tahu. So, yang kat depan ni jangan bagi tahu Paku. Bagi tahu bukan dengan Paku. So, macam mana Paku tahu? Macam mana dia tahu? Mata dia tajam. Betul. Okey, yang kat depan ni ada bagi tahu dia ke tadi? Okey, so ada bagi tahu dia ke? Okey, yang pegang handphone ada WhatsApp dia ke tadi? Ada. Okey, so betul jawapan abang tadi. Paku mencari bola menggunakan mata. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, mata burung kakak tu sangat tajam. Dia boleh melihat sehingga 20 meter jarak jauh. Ini bermakna bila dia terbang ke udara, dia boleh nampak makanan dia 20 meter dekat atas darat. Hebat tak Paku? Hebat. Dan lagi satu, kami melatih Paku untuk fokus. Tapi tak apa, bagi tepukan dulu dengan Paku dan adik Hafiz. Okey, thank you adik Hafiz. Okey, so sekarang kita akan bermain satu lagi game kat sini. Saya ada lagi satu game dekat sini. Okey, saya ada dua cabuk sama saiz, sama meter. Yang beza dekat sini apa? Warna ada beza dekat sini. Warna satu warna merah. The second one kuning ke coklat? Coklat. So, saya akan panggil kawan saya Tom. Tom akan ambil duit shilling ni. Okey, duit shilling ni dan dia akan masukkan ke dalam salah satu tabung. So, tabung apa yang warna coklat? Oh, merah. Merah ke coklat? Merah coklat. Okey, tak apa. Kita buat kumpulan, lepas tu kita lawan sama-sama, boleh? Okey, so siapa nak dalam kumpulan merah? Angkat tangan. Merah. Tim merah. Okey, turun. Okey, siapa nak dalam kumpulan coklat? Dua orang saja di belah sana. 3, 4. Okey, so majority pilih warna merah. Ramai orang pilih warna merah. Memandangkan ramai yang pilih merah, saya sendiri akan pilih warna coklat. Saya tim coklat. And for sure, tim coklat akan menang sebab piala dekat sini saya yang punya. Dia akan dengar cakap saya punya. Confirm 100% tim coklat akan kalah. So, untuk kumpulan merah, angkat tangan sekali lagi. Merah, dah tak mengaku merah dah? Dah kurang dah? Okey, tim merah dah sedia ke nak kalah? Belum. Okey, untuk kumpulan merah boleh sorak merah untuk tim coklat. Boleh sorak coklat. Here we go, Tom. Let's start now. Tom, saya dah bagi awak makan dan saya main dengan awak hari-hari. Saya nak awak ambil duit shilling ni dan masuk ke dalam tabung warna coklat. Dalam kiraan 3, boleh sorak pasukan masing-masing. 1, 2, 3. Coklat. And for sure, tim coklat akan menang. Ya, coklat. For sure, coklat akan menang. Langsung Tom, saya cakap coklat tadi, Tom. Alamak, dia lupa lah. Tak apa, kita bagi satu lagi peluang dekat dia, boleh?
Okey, bagilah peluang untuk saya menang. Okey, dengar ni Tom. Tom, nanti lepas habis nanti awak nak minta tembikai, saya akan bagi awak tembikai. Tapi please Tom, saya nak awak ambil duit sini dan masuk ke dalam tabung warna coklat. Just straight away Tom. Coklat. Ya, sana Tom. Tom, sana please. Okey, fine. Okey. Dia selalu bully saya lah untuk kumpulan merah. Angkat tangan sekali lagi tim merah. Oh, tiba-tiba ramai yang merah. Okey, bagi tepukan ke tim merah. Dan Tom. Okey, so sekarang kita akan memain permainan yang terakhir dekat sini. Nak tahu tak Tom hari ni nak jadi pelakon? Nak tengok dia berlakon tak? Okey, dan hari ni kita akan lakukan dalam cerita polis. Okey, dan Tom hari ni akan jadi polis. Saya akan jadi orang jahat. Muka saya macam orang jahat ke? Tak? Ya tak? Ya? Okey, saya tak percaya. Saya akan tanya kawan saya di sebelah ni. Semua pandai. Nama dia nama dia Rooney. Okey, di sebelah ni. Okey, Rooney akan bagi tahu muka saya orang jahat ke tidak. Rooney, muka saya macam orang jahat ke Rooney? Ya? Alamak. Okey, saya masih tak percaya. Saya akan tanya kembar dia di belakang saya ni. Okey, nama dia Romeo. Kembar dia. Okey, Romeo, tolong cakap tidak Romeo. Romeo, muka saya macam orang jahat ke Romeo? Sekali lagi Romeo. Tidak. Sekali lagi. Yeah, Bushwano. So, I need all of you in front me be my director. Boleh jadi director saya? Okey, selalunya sebelum mula lakonan, director perlu cakap apa? Action. So, dalam kiraan 3 semua cakap action. 1, 2, 3. Action. Nah, kuat lagi. 1, 2, 3. Action. Okey, selalunya polis akan kejar orang jahat. Saya orang jahat, Tom masih polis. Masih lagi mengejar saya dan orang jahat ada pistol dekat tangan. Saya keluarkan pistol. Saya tembak dia. Bang. Tengok dia lepas kena tembak. Ya. Bagi tunjukkan dekat Tom. Okey, untuk melatih parrot akan mengambil masa 3 bulan hingga 6 bulan. Dan bayangkanlah hari-hari dia akan pengsan macam ni. Sekali lagi Tom. Bang. Yeah. Ini bermakna practice make perfect. So ini bermakna kita dah habis dah pertunjukan burung kakak tua dekat sini. Boleh sama perjalanan adik-adik semua. Terima kasih. Bye bye. Okey, untuk Tom, awak boleh bangun. Tom, bangun. Tom, kita dah habis. Bangun. Okey, semua cakap bangun Tom. Kuat lagi. Bangun Tom. Dia pensang betul-betul lah. Siapa boleh buat CPR kat sini? Ada siapa boleh buat CPR? Tak ada. Ya? Oh, saya lupa tadi director cakap action kan? Last kali director boleh cakap apa? Kan? Okey, dalam kiraan 3 semua cakap kan? 1, 2, 3. Yeah. Bagi temukan dengan Tom. Tapi sebelum kita berpisah, saya akan tanya kawan saya Jordan yang berwarna merah akan lambaikan tangan kepada semua. Super pandai Jordan, lambaikan tangan kepada semua Jordan. Lambaikan tangan. Okay, that's me. Yeah, no sure you may continue your journey. Have a nice day guys. Thank you. Bye bye. Boleh follow guys.